Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar yuk? Hari ni teman nak pergi ke Kuala Terengganu. Sebenarnya esok hari raya, tapi teman terpaksa kerja pula besok. Jadi hari ni nak tolak ke Kuala Terengganu dari start daripada stesen Tapah Road ataupun teman ke KL Central. Jadi KL Central pergi ke KLIA2, pasal KLIA2 pergi ke Kuala Terengganu naik pesawat. Bye. Tetapi dah sampai. Di KL Central. Ramai balik kampung. Pakai drone. Kita sampai dekat Kuala Terengganu. Sekali sekala lah. Yalah, sebab terpaksa. Hari raya.
contact all ground staff. On behalf of our Asia resident members, we would like to say thank you for choosing Air Asia to your destination. Have a pleasant stay in Trinidad. Tatapan ko ang tulipay sa Jamaica at Tapan Tapan. Sultan Mahmud Kuala Terengganu. Bagi tujuan keselamatan, ada diminta untuk terus duduk. Penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan. Sehingga tanda isyarat pesankan tadi tidak dipadamkan. Berhati-hati ketika berkurang penyimpanan di atas. Sebagai peringatan, subrek sesaku tempat duduk serta ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barang anda seperti dompet, pasport atau alat elektronik ada bersama anda sebagai kotak pesawat. Jika anda memberikan sebarang perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kaki tangan kami. Bagi Air Asia dan surat kapal, kami ucapkan terima kasih membeli penerbangan Air Asia ke destinasi anda dan selamat malam. Sampai Kuala Terengganu.